Uh, perkara itu adalah perkara yang um, Secara gimmick semata-mata Dan tiada perkara yang berlaku Di atas pembawaan emosi uh, Saya minta maaf itu adalah gimmick semata-mata Dan yang kedua saya minta maaf Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahabudin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube Saya dan terima kasih banyak Jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat hari ini kita dapat makluman uh, bahawa akhirnya Yusuf Azmi dia minta maaf juga <laughs> Akhirnya jarang ni hero-hero Malaya ni dia nak minta maaf ni tapi kali ni dia minta maaf juga. So, saya nak dengar apa yang dia sebutkan. Kita dengarlah sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera khusus kepada seluruh rakyat Malaysia, rakyat Indonesia YB Menteri KBS, Kementerian Beli Sukan Negara YB Hanayuh YB Adam Adli, Timbalan Menteri Kementerian Pendidikan Malaysia, YB Menteri dan Timbalan Menteri Persatuan Muatai Malaysia, Persatuan Muatai Negeri Sembilan Boxing Malaysia Federation, Majlis Sukan Negara, Persatuan Tinju Malaysia Persatuan Muatai Negeri-Negeri di setiap negeri di dalam negara kita Komuniti-komuniti muatai yang ada dalam negara kita semua Komuniti tinju yang ada dalam negara kita termasuk semua yang terlibat dalam di sukanegara dan kepada kerajaan sendiri jabatan perdana menteri saya di sini ingin memohon maaf di atas perkara yang berlaku ketika press conference perkara itu adalah perkara yang secara gimmick semata-mata dan tiada perkara yang berlaku di atas pembawakan emosi. Jadi saya di sini ingin memohon maaf sekali lagi di atas ketelanjuran dalam kita mempromosikan event kerana ini adalah kali pertama kita mengadakan satu event secara besar dan kita mungkin tidak mempunyai pengalaman dan kita masih belajar dan saya menerima semua teguran-teguran daripada YB Menteri, YB Timbalan Menteri KBS dan Kementerian Pendidikan Malaysia, Menteri Pendidikan Malaysia dan termasuk fighter-fighter Muay Thai yang komuniti fighter temaintai bahasa persatuan persatuan negeri dalam negara kita. Saya di sini entah maaf eh. Saya hanyalah uh, berusaha sebaik mungkin untuk menganjurkan satu program dengan berskala baik kerana saya juga adalah orang yang anti buli. Saya juga adalah orang yang anti pada perkara-perkara kekerasan yang melibatkan sehingga me me seperti terlihat mengeksploitasi kanak-kanak. Uh, saya minta maaf itu adalah gimmick semata-mata dan yang kedua, saya minta maaf uh, dilihat seperti menggunakan kanak-kanak untuk uh, menaikkan event atau mempromosikan event. Saya secara ...jujurnya, secara jelasnya tidak pernah sesekali saya untuk melakukan demikian kerana itu adalah gimmick semata-mata dan saya sedar selama ini kanak-kanak ini contohnya anak saya pernah melalui satu proses face off dan sebagainya saya tidak pernah melihat perkara itu boleh berlaku sampai sebegitu sedangkan saya cuba sedaya upaya untuk membisik kepada beliau supaya hanya bercakap tentang rekod perlawanan sahaja ha, tetapi saya minta maaf kerana gimmick itu terlalu ketelanjuran di situ saya mohon maaf di atas insiden yang berlaku kepada kanak-kanak dan saya berjanji untuk belajar eh, di sini bersama semua ahli pasukan saya dan kita sentiasa menerima teguran secara terbuka terima kasih kepada Presiden Mautai Malaysia dan semua yang terlibat kerana telah banyak memberi tujuh ajar dan saya terima kasih kepada semua fighter-fighter international termasuk Alif Rakib Rifdan Mazdo Johan Ghazali dan semua fighter-fighter legend yang ada dalam negara kita termasuk semua fighter-fighter X One Championship fighter dan semua saya minta maaf sekali lagi ini adalah kali pertama kita menganjurkan events jadi saya harap semua dapat memberi kerjasama dan teguran yang lebih baik kerana tiada perkara yang saya ingin bawa di dalam UZUM World Championship melainkan untuk menaikkan combat sport kerana saya adalah pencinta combat sport saya duduk dalam dunia silat saya duduk dalam dunia motai tapi saya bukanlah orang yang menerajui maksudnya mengadakan acara program atau penganjuran ini adalah kali pertama dan saya mohon maaf sekali lagi dan saya harap di masa-masa masa akan datang kita dapat kerjasama dengan baik dan saya di sini uh, telah menghantar permohonan maaf secara rasmi kepada Kementerian Belia Sukan Negara dan juga kepada YB Menteri kepada Timbalan Menteri termasuk Kementerian Pendidikan Malaysia dan kepada semua persatuan peserta kepada Persatuan Muatan Malaysia Persatuan Negeri saya mohon agar uh, kita dapat uh, lebih mengangkat combat sport ke arah lebih baik dan saya berjanji tiada lagi gimmick-gimmick ataupun konten-konten yang melibatkan apa ni unsur-unsur keganasan saya akan pastikan supaya mereka mematuhi SOP atau mematuhi peraturan undang-undang di -undang dalam sukan combat ambil spot supaya perkara-perkara sebegini membawa gambaran yang tidak baik kepada masyarakat ini tidak berlaku lagi Yang saya akan pastikan supaya kanak-kanak tidak melalui sebarang proses trash talk dan sebarang proses melibatkan mereka boleh apa ni, menunjukkan sebarang promosi yang melibatkan kanak-kanak jadi di sini saya mohon maaf sekali lagi saya mohon maaf secara terbuka dan saya berlapang dada sesiapa organisasi mana-mana untuk bekerjasama untuk bersama-sama untuk kita sama-sama menaikkan kompleks sport dalam negara kita saya tiada hal tuju yang lain objek objektif yang lain melainkan untuk melihat fighter-fighter Malaysia fighter-fighter Malaysia ini mendapat kebaikan dalam event-event uh, yang sebegini dan saya pasti uh, tujuan Kementerian Belia Sukan Negara Kementerian Pendidikan Malaysia untuk melihat anak-anak kecil ini tumbuh membesar menjadi orang yang berdisiplin, mempunyai orang yang beradab, berattitude, mempunyai orang yang mempunyai jati diri. Jadi itu yang saya sedang tekankan selain saya sekali lagi mengatakan saya menentang kepada pembulian dan kerana saya juga orang yang duduk dalam menentang ke atas penindasan dan pembulian ke atas masyarakat. Jadi saya sekali lagi memohon maaf dan saya akan memastikan kita mematuhi dan mengikut prosedur-prosedur yang ditetapkan oleh Majlis Sukan Negara, oleh Kementerian Belia Sukan Negara oleh oleh Diraja Malaysia, oleh semua yang berkaitan dengan undang-undang masukan. Jadi terima kasih dari saya dan saya harap kita dapat terus memajukan majukan ke negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, itu adalah kenyataan daripada Yusuf Azmi yang pada permulaannya nampak backing jugalah. Nampak dia ketegak, nampak dia degil, bahkan jujur bagi Uh, bagi peringatan kepada dia dah beberapa kali dan peringatan tu dibalas dengan jawapan yang tidak enak lah bahkan selepas daripada insiden berkenaan pun dia keluarkan kenyataan yang saya rasa tak patut lah sebelum dia minta maaf ni dia kata maafkan saya anak kecil adakah event ini ada menggunakan fan daripada awak? sponsor awak atau ada apa-apa saja yang kaitan dengan awak. Kalau ada maklum pada saya, tapi kalau tiada lebih baik awak jaga urusan awak sendiri. Warzone tak pernah mengganggu hidup awak. Apa sebab awak rasa awak layak untuk komen tentang Warzone? Kalau awak rasa awak ada share, barulah awak buka mulut. Belajarlah jangan jadi manusia yang berdengki dengan orang. Belajar tu. Seumur hidup saya tak pernah sekali saya ganggu hidup awak Itu mula-mulalah dia sebutkan yang tu Lepas lama kemudian Tak berapa jam kemudian Baru dia keluarkan permohonan minta maaf Dan permohonan minta maaf tu Tak silap saya ada dua lah Yang kita dengar tadi tu Dia secara rasmi Dan sebelum daripada tu secara tak rasmi Atas soalan daripada pemberita juga Dia buat permohonan minta maaf juga Sebab apa buat permohonan maaf ni Baru-baru uh, lagi disebabkan Sebelum ni, Menteri KBS Hanayu, dia keluarkan satu kenyataan tentang isu Warzone ni. Dalam siaran akhbar yang bertajuk Warzone, KBS tak teragak-agak buat laporan polis daripada sinar harian. Kementerian Belia dan Sukan KBS memberi amaran tegas bahawa pihaknya tidak teragak-agak membuat laporan polis sekiranya penganjur Wuzon World Championship 2025 tetap meneruskan kejohanan itu tanpa kelulusan rasmi. Menterinya, Hannah Yeo menjelaskan penganjuran acara sukan bertaraf antarabangsa yang melibatkan peserta luar negara wajib mendapatkan kelulusan daripada KBS sekurang-kurangnya 30 hari sebelum tarikh berlangsung. Namun katanya semakan mendapati penganjur WWC 2025 bukan sahaja tidak mempunyai kelulusan malah permohonan rasmi juga tidak pernah dihantar. Bila tiada kelulusan ia bermakna program ini tidak dibenarkan berjalan. Kalau nak teruskan mereka perlu ikut garis masa dan kena patuh pada syarat-syarat untuk pastikan sukan itu selamat bukan sahaja untuk atlet yang terlibat tetapi untuk penonton ujarnya. Anak berkata demikian ketika ditemui selepas melancarkan program realiti Jaguh Rakan Muda di Wan Utama Damansara. WWC. Kalau orang lain buat permohonan pun ambil masa kadang-kadang lebih daripada tu tapi ini tempoh masa yang sangat-sangat singkat ini nak digunakan untuk nak pastikan acara itu berlangsung dengan baik. Sekarang ni tarikhnya adalah 6 hari bulan. Nak tunggu 6 hari bulan satu lagi memang tak ada kemungkinan lah. Kita pun biasa berurusan dengan pihak kerajaan. Sepatutnya program ini tidak berjalan. Apatah lagi kita tahu bahawa program ni dia dah bagi satu wajah yang cukup buruk eksploitasi budak-budak, eksploitasi perkara-perkara yang bersifat moral. Kita duk sebut negara kita, negara madani yang memperjuangkan nilai-nilai moral. Tetapi kalaulah satu benda yang bersifat tidak bermoral kemudian menjadi uh, ber, dibuat anjurannya peringkat antarabangsa, panggil orang daripada negara lain. Ini semua akan bawa kepada keburukan kepada negara kita. Bahkan menariknya yang telah berlaku itu pun melibatkan orang daripada luar negara datang ke tempat kita adakah itu telah dapat permit kita nak tanya adakah itu telah diluluskan oleh pihak KBS juga sebab dia buat satu uh, conference dia buat satu sidang media yang mana sidang media itu adalah sidang media yang rasmi sepatutnya dia juga patut mendapatkan uh, uh, pelepasan daripada KBS jika tidak inilah yang berlaku dia kata oh eksploitasi kanak-kanak dan sebagainya dia tak kira memang masalah anak dia tapi tak kira dia sebelum tu Sebel sebelum anak dia pergi terajang belah uh, pihak Indonesia tu dia sendiri pun telah tampak si Yunus tu jadi bukan isu eksploitasi kanak-kanak saja isu pembulian ha, nak pi buat uh, kempen nak pi buat gimmick boleh tak ada masalah tapi janganlah melampau kita ada hak dan juga etika yang tak boleh sehingga kita kalau tunjuk dekat orang buat malu dan ini adalah satu perkara yang mendatangkan wajah yang sangat-sangat menjijikkan kepada orang yang bawa nilai-nilai agama satu lagi sahabat-sahabat Saya nak tegur sikit lah Sebab bila dia sebut tentang nasihat-nasihat ni Saya nak nasihat sikit lah Kepada Yusuf Azmi ni Yusuf Azmi ni orangnya adalah public figure lah Orang tengok macam-macam lah Dia ni tapi kalau apa dia Habib Omar datang Malaysia Dia ni antara orang yang awal lah Pergi cari Habib Omar ni Dia ni kira uh, tahan sungguh lah dengan Habib-Habib ni Kira kalau dia nak pergi uh, goyang Alung-alung ni Berkadang-kadang Kalau dulu kita tengok Video-video dia Dia siap pakai serban Tapi saya tengok Bila dia nak buat Promosi wazun ni Sampai baju dia pakai pun aurat tak tutup Saya sebut secara umum Sebab apa benda ni berlaku secara umum Dia adalah satu public figure Yang, yang orang akan tengok dia Dan akan jadikan dia sebagai panduan Kalau dulu pakaiannya cantik Pakaiannya lawa Pakaiannya nampak tutup aurat elok Tapi pasal apa eh? Kalau dulu jadi pejuang nampak macam Uh, jagalah adat-adat Islam ni Tapi bila dah jadi pertarung ni Baju pun pakai Pusat pun nampak Aurat pun dah tak tutup uh, Jadi kita tak maulah berlaku benda macam ni eh. uh, Kalau kita kata Kita bawa sentimen-sentimen yang baik Teruskanlah sentimen-sentimen yang baik Jangan dikeranakan duit Jangan dikeranakan wang Jangan dikeranakan uh, kemasyhuran, Jangan dikeranakan gimmick-gimmick uh, kita mempertaruhkan sesuatu yang kita tak patut untuk pertaruhkan, lainlah kalau Yusuf Azmi kata, oh saya dah tukar madhab, madhab saya aurat hanya kemaluan saja pusat tak termasuk dalam aurat so tak apalah, itu kita cerita lain sahabat-sahabat, ok baik, terima kasih banyak kerana menonton, sahabat-sahabat terima kasih banyak kerana menonton, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh